Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Hari ini kita akan membuat perbincangan soalan dari buku teks matematik muka surat 151 soalan A hingga B. Tajuknya masa dan waktu. Jom kita buat sama-sama. Ini adalah soalannya. A, 144 jam sama dengan berapa hari? Kita akan tengok formulanya atau rumus. 1 hari sama dengan 24 jam. Jadi ia bermula dengan mula dengan jam dan nak mencari dalam hari. Kalau tengok di sini, jam kepada hari ialah bahagi 24. Jadi perlu bahagi dengan 24 sebab kita ikut rumusnya. 1 hari sama dengan 24 jam. Jadi kita buat bahagi 144 jam bahagi dengan 24. Mana dapat 24? Di sini. 1 hari sama dengan 24 jam. Jam nak cari nak tukar kepada hari kena bahagi dengan 24 bagi 24. Okey, sifir 24. 24 darab berapa? 144. 24 darab kalau kita darab di sini, kita cuba jaya 24 darab 6. 4 darab 6 24. 6 darab 2 12, 13 14 144. Okey. Jadi jawapannya 24 darab 6 sama dengan 144. Tolakkan 144, tolak 144 sifar. Jadi jawapannya kat atas ni ialah jam ni sama dengan hari. Tulis di sini 144 jam sama dengan 6 hari. Okey, seterusnya ni 5 hari tukar kepada jam. Yang mana pula? Kita tengok yang atas. Hari tukar kepada jam. Ia kena darab dengan 24. Okey, darab ni 24. 5 hari darab dengan 24. Kita buat bentuk lazim macam biasa. 24 darab 5. 4 darab 5 20. 2 darab 5 10. 10 tambah 2 12. Jadi ini ialah 120 jam. Kita letak jawapan di atas. 120 jam. Okey. Kita pergi kepada soalan seterusnya. Okey, soalan C. Nak jam kepada hari dan jam. Jadi formulanya ialah 1 hari sama dengan 24 jam. Okey, 1 hari sama dengan 24 jam. Oleh kerana dia nak tukar jam kepada hari, jadi kita tengok di bawah ni. Jam kepada hari ialah bahagi 24. Jadi 100 jam bahagi dengan 24. Okey, 24 darab berapa 100? Kita cuba jaya ya. 24 try darab dengan 4. Masih kurang daripada 100. 4 darab 4, 16. 2 darab 4, 8. 8 tambah 1, 9. 96. Tak boleh darab 5. Kalau darab 5, dah jadi 120 terlebih. Jadi 24 darab 4. 4 letak di atas sifar yang paling hujung. Sama dengan 96. 100 tolak 96, jawapannya 4. Okay. Kalau kita nak tolak macam biasa, sifar tolak 6 tak boleh. Penyangga 10. 10 tinggal 9. 10 tolak 6, 4. 9 tolak 9, sifar tak adalah. Jadi atas ni ialah 4 hari. Bawah ni ialah jam. Kat macam mana cara nak masukkan? Kita masukkan macam ni. 4 hari, 4 jam. Okay, seterusnya. 12 minggu nak tukar kepada hari. Jadi, ini formula yang bawah. 1 minggu sama dengan 7 hari. Okay, 1 minggu sama dengan 7 hari. Jadi, minggu nak tukar kepada hari. Kita tengok atas ni. Minggu tukar kepada hari. Jadi, caranya ialah darab 7. Jadi, 12 minggu darab 7. Ini kita boleh congak. 12 darab 7. Sifir 7. 12 darab 7. Jawapannya 84. 84 hari. Jadi, kita tulis kat sini. 84 hari. Baik, seterusnya. Okey, kita sambung soalan E. 74 hari kepada minggu dan hari. Masih lagi formulanya 1 minggu sama dengan 7 hari. Hari tukar kepada minggu, kita tengok sebelah bawah iaitu bahagi dengan 7. Jadi kita bahagikan 74 hari bahagi dengan 7. Sifir 7. 7 darab 1, 7. 7 tolak 7, sifar turunkan 4. Sifir 7 ada tak 4? Tak ada kan? Jadi terus darab sifar. 7 darab sifar. 4 tolak sifar 4.
Okey, yang ini tak perlu turunkan sebab inilah jawapannya. Atas ni ialah minggu, 10 ni ialah 10 minggu, 4 ni ialah 4 hari. Jadi jawapannya boleh kat sini, 10 minggu, 4 hari. Okey, macam tu. Baik. Seterusnya, 2 minggu, 4 hari. 2 minggu, 4 hari nak tukar kepada hari. Okey, 2 minggu kepada hari, minggu kepada hari ni yang atas. Kita tengok atas, iaitu kena darab dengan 7. Tapi yang ini, kita kena pisahkan. 2 minggu, 4 hari ni kita buat tambah 4 hari. Ha, baru jelas nampak. Okey, nanti terus kita akan masukkan jawapannya bila ditambahkan jadi hari di sini. 2 minggu, 2 minggu darab 7. Macam mana dapat darab 7? Kenapa bukan bahagi? Sebab minggu nak tukar pada hari ialah darab 7. Ni kita boleh congaklah 2 darab 7, 14. Dah jadi 14 hari. 14 hari sini. Okey, 2 minggu ni dah jadi 14 hari. Jangan lupa tambah dengan 4 hari di belakang ni. Jadi 14 tambah 4 hari, jawapannya ialah 18 hari. Kita akan letak sini 18 hari. Okey. Seterusnya, soalan G, 108 bulan kepada tahun. 108 bulan kepada tahun. Okey, yang ini kita ikut formula ni, 1 tahun sama dengan 12 bulan. Jadi, soalan dia daripada bulan ke tahun. Jadi, kena tengok yang bawah. Bulan ke tahun bahagi 12. Kena bahagi 12. Jadi, buat 108 bulan bahagi dengan, terbagi dengan 12. Sifir 12 ada tak 108? Ha, ada tepat-tepat kan? 12 darab berapa? 12 darab 9. 12 darab 9 ialah 108. Tolakkan 108, tolak 108. Sifar. Jadi jawapan atas ni tahunlah, 9 tahun. Kita letak di sini. 9 tahun. 108 bulan sama dengan 9 tahun. Okey, kita cuba buat yang sebelah. 10 tahun sama dengan berapa bulan? Kita tengok sini pula. Tahun nak tukar kepada bulan, sini formulanya ialah darab 12. Jadi 10 darab 12. Ini pun boleh congak terus. 10 darab 12 berapa? 120. Jadi 120 bulan. Tak sini. Kalau tak nak congak, awak boleh buat bentuk lazim. Okey, seterusnya. Okey, soalan I, tak bulan nak tukar kepada tahun. Bulan nak tukar kepada tahun, kena bahagi 12. Jadi 86 bulan bahagi dengan 12. Sifir 12 darab berapa? 86 paling hampir. 12 darab 7. 12 darab 7 jawapannya 84. Sifir 7 12 darab 7, 84. 6 tolak 4, 2. 8 tolak 8, sifar. Jadi atas ni ialah, atas ni ialah tahun, 7 tahun, 2 ni ialah 2 bulan. Kita letak atas ni, 7 tahun, 2 bulan. Okey, soalan J pula. J, tahun 8 bulan nak tukar kepada bulan. Jadi kita tengok yang atas pula, iaitu darab dengan 12. Yang ini kita pisahkan macam tadi, 15 tahun tambah 8 bulan. Sebab nak jawapannya dalam bulan. Jadi kita cuma tukar ni saja. 15 tahun nak tukar jadi bulan ialah darab 12. 15 tahun darab 12. Boleh buat bentuk lazim macam biasa. 15 darab 12. 5 darab 2, 10. 1 darab 2, 2 tambah 1, 3. 5 tambah 1, 5. 1 darab 5 darab 1, 5. 1 darab 1, 1. Tambah jangan lupa. Sifar 81. Kat sini 15 tahun bila dah tukar dia akan jadi 180 bulan. Jangan lupa tambah dengan 8 belakang. Jadi 180 tambah dengan 8 bulan. Jadi jawapannya ialah 188 bulan. Kita akan letak di mana? Atas ni. 188 bulan. Okey, seterusnya. Soalan K. Okey. Nah, ni hari tu kita dah buat lah. Ni nampak senang kan? Boleh congak ni. 1 dekad sama dengan 10
tahun. Satu dekad sama dengan 10 tahun. Kalau dekad kepada tahun, bila tukar jadi darab 10. Kalau tahun nak tukar kepada dekad, bahagi 10. Jadi, kat sini dekad kepada tahun, darab 10. Jadi, 5 dekad darab 10. Jawapannya ialah 50. 50 tahun. Okey, jadi letak di sini 50 tahun. Yang ni pula tahun kepada dekad ni. Tahun kepada dekad ialah bahagi 10. 90 tahun bahagi 10. 10 darab berapa 90? 10 darab 9. 90. Tolak jadi sifar. Jadi atas ni ialah jawapannya 9 dekad. 90 tahun sama dengan 9 dekad. Ha, mudah je kan? Ni kita dah belajar minggu lepas. Okey, seterusnya. M. Masih lagi soalan dekad dan tahun. Okey, kali ni 67 tahun nak tukar kepada dekad dan tahun. Okey, dekad. Okey, daripada tahun nak tukar kepada dekad eh. Tahun dulu, jadi bahagi 10 dululah. Kita bahagi 10 dulu yang ni. Jadi 67 tahun bahagi dengan 10. 10 darab berapa 67? Paling hampir 10 darab 6. 60. Tolakkan 7, tolak sifar 7. 6 tolak 6 sifar. Atas ni ialah dekad. Yang bawah ni ialah tahun. Jadi nak tulis macam mana? Jawapan atas dia 6 dekad 7 tahun. Macam tu. Mudah kan? Okey, kita ambil jawapan di sini je. Atas ni letak di dekad, bawah ni ialah tahun. Okey, untuk N. Untuk soalan N, 300 tahun sama dengan berapa abad? Formula dia ialah 1 abad sama dengan 100 tahun. Jadi, dia nak ubah tahun kepada abad yang ni. Tahun tukar kepada abad ialah bahagi 100. Yang ni sebenarnya kita boleh congak ni. Okey, tapi kalau nak bahagi, kita bahagilah. 300 bahagi 100. Bahagi 100. 100 darab berapa 300? 100 darab 3. 300 tolakkan. 300 tolak 300, sifar. Jadi 3 ni ialah 3 abad. Tulis kat sini, 3 abad. Baik, soalan seterusnya. Okey, ini untuk soalan akhir. 142 tahun tukar kepada abad. Okey, tahun tukar kepada abad. Kita tengok formula yang bawah. Bahagi 100. Jadi, 142 tahun bahagi 100. 100 darab berapa 142? Kita ambil terus 142. 100 darab 1. Jawapannya 100. Tolakkan. 2 tolak sifar 2. 4 tolak sifar 4. 1 tolak 1 sifar. Atas ni, kita akan jadi 1 ni bermaksud 1 abad. 1 abad. Letak di sini 1 abad. 42 ni ialah 42 tahun. 42 tahun kita akan letak di sini. 1 abad 42 tahun. Okey, soalan paling akhir, 2 abad 9 dekad. 2 abad 9 dekad, ini kita pisahkan. 2 abad 9 dekad tambah 9 dekad. Kita nak jadikan dua-dua ni dalam tahun. Okey, jadi guna formula mana kalau abad kepada tahun? Darab 100. 2 abad darab 100, 200. Kita boleh congak je. 1 abad sama dengan 100. 2 abad jadi dia bertukar menjadi 200 tahun. Yang ni pun boleh congak. 9 dekad. 1 dekad sama dengan berapa? Cuba ingat balik. 10 tahun. Jadi kalau 9 dekad, jawapannya 90 tahun. Jadi kita tulis kat sini. 9 dekad jadi 90 tahun. Kita gabungkan 200 tahun tambah dengan 90 tahun. Jawapannya 290 tahun. Kita letak di sini 290 tahun. Okey, itu saja yang kita belajar hari ini. Semoga dapat buat dalam buku tulis dengan cantik dan kemas. Baik, dan semua murid faham. Sekian, terima kasih.